Aku dapat ikan keli pelik tu. Gentle pelik. Sumpah pelik. Pelik gila tu, benjol. Ikan keli benjol shoot. Ini ikan keli pelauhan. Ini macam penombok. Tak penombok. Besar weh. Cuma tengok kepala. Ni kalau kena penombok. Bapak pelik shoot kepala benjut. Wih, benjut shoot kepalanya ni. Lepas tu ni tu, gigi dia jongang tu. Ni. Mana? Han? Dia ni tertarik ni aku rasa. Kena sodok kan ni. Ni kena ni tu. Ni ikan keli seribu. Tengok. Kau tengok ni. Kenapa? Pelik gigi dia ni apa ni? Jongang. Jongang tak ke pakai braces ni. Oh, tengok kepala ni macam penumbuk shoot knuckle. Kezas. Kesok.